Soalnya, adakah memungkiri janji untuk berbuat maksiat juga berdosa? Ah, penat. Janji nak buat maksiat. Orang buat maksiat tak janji. Menazar, ada tu menazar nak buat maksiat. Menazar dia. Maka menazar, berjanji nak buat maksiat itu maksiat. Hara kita tunai ke janji maksiat. Wajib mungkir ke janji itu. Nah, berdosa, berdosa berlaku. Dan jangan buat apa yang kita janji itu. Yang berjanji itu nak pergi curi dengan demo, tapi gini ya. Tahu biarlah demo kata ambo lipat pun ke mana biar ambo tak lagi kata. Oh demo. Dosa demo tu mungkin janji. Nak pergi curi pun mungkin janji berdosa juga. Oh penat. Jadi berdosa berlaku. Bukan dua kali dosa. Pertama dosa curi, kedua dosa berjanji nak untuk curi. Contohnya kita ada berjanji dengan kawan kita nak pergi buat maksiat, kemudian kita ingkar janji tersebut sebab rasa berdosa. Memang kena lagu tu lah. Jangan buat.